Dan Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Nabi masa dia daripada Mekah ke Baitul Maqdis, ada ulama fizik, ulama matematik, dia kata Nabi ni terbang melalui horizontal, cara horizontal mendatar. Tapi Nabi daripada Masjidil Aqsa naik ke langit ketujuh melalui vertikal. Ha, menegak tuan-tuan, menegak. Itu istilah dia lah. Sebab itulah tuan-tuan, jangan tinggalkan solat ni. Susah macam mana, sakit demam kau, susah payah pun jangan tinggalkan solat. Pengalaman saya duduk jaga di hospital Mekah tuan-tuan. Ramai juga tak semayang. Pergi ke Mekah pun tak semayang, tak kapal terubah. Apatah lagi masuk hospital. Dia anggap bila sakit ni keringanan, tak payah semayang. Satu istimewa yang Tuhan bagi kepada dia, tak payah semayang. Nah, ada seorang pakcik tu. Pakcik apa, dia mudah daripada saya kan. Nah, tiap kali saya lalu panggil, "Ustaz, mari sini ustaz." "Kenapa bang?" "Saya ni resah aja, tak boleh nak duduk. Kenapa Tuhan uji saya ni? Saya kena strok," dia kata. "Saya muda lagi. Bini dua orang," dia kata. "Saya CEO syarikat," dia kata. "Habis masa depan saya." Dia muda daripada saya, umur 40-an. Badan dia besar, tuan-tuan. Saya kata, "Sabarlah bang. Saya tak boleh terima. Saya sakit. Saya tak pernah sakit. Saya tak pernah apa tahu lagi strok ni. Doktor kata strok. Habis dah masa depan saya." "Sabarlah bang. Sabar. Mungkin Tuhan nak uji kita. Kita duduk kat Mekah ni. Nah, banyaklah sabar. Nah, banyaklah berdoa pada Allah." "Saya tak boleh terima." Lah sekali saya pun baru perasan. Saya kata pada dia, "Bang, sejak abang masuk sini 2 minggu, saya tak pernah tengok abang sembahyang. Abang tak faham kau macam mana." Lalu dia jawab, "Takkan Tuhan tak faham aku sakit?" "Takkan Tuhan tak faham aku sakit? Kan sakit ni datang daripada Tuhan juga." Ha, itulah kata. Kenapa Tuhan bagi sakit kepada abang? Supaya abang sedar tanggungjawab kita kepada Allah. Itulah kita tuan-tuan. Sakit macam mana sekalipun kita sembahyang lah. Inilah dia solat tuan-tuan, yang bezakan di antara kita dengan kafir solat lah. Tuhan kata, "Qad aflahal mu'minun," telah beruntunglah, berjayalah orang-orang yang beriman. "Allazinahum fi solatihim khashi'un," yakni orang yang khusyuk dalam solat. Sembahyang macam mana sekalipun kalau tak khusyuk, tak berjaya kita tuan-tuan. Yang kedua, kita dapat jaga solat kita. "Wallazinahum ala solatihim yuhafizun." Jadi cubalah kita jaga solat kita, dan bila kita solat, kita buat yang terbaik dalam keadaan solat yang berkualiti, yakni menghadirkan hati kita, ikhlas kita kepada Allah. Mudah-mudahan Allah merahmati kita semua. Aku qouli hadza wa astaghfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.